chạy đó ta. Tụi nào cái số hai này anh mau đi chơi, kita tak boleh chơi. Để đi qua. Kita pun boleh ya, chơi ya bang bang. Kita dah dari qua happy bawa buka tu mau. Dah kalau nak ada ke chơi bang. Tahu. Pecah resi chơi lah. Ah. Ah, bang hai tu. Belum boleh kan nak dia pun tinggal. Ha? Mak mi hok. Ha, ai. Anak nak ada tak lagi. Ha, bayar ha. Anak nak tak lagi bayar. Siapa? Siapa? Mami hok duduk sebelah rumah. Ha, tu bagi hak tu. Jangan. Jangan. Jangan dong. Anak ada lagi. Ha, ông à. Anak ada kecil-kecil. Dok ah, sok sak lah. Dah, nikah dah. Anak. Ada yang tadi kau. Ha, nikah bodoh ah. Di jenis bahan-bahan anak dia ni memang tak jenis tak bagi. Oh, ada yang tak nikah lagi. Ada. Tak nikah tiga orang ah. Ya. Eh. Mana abang, abang mau apa abang? Ya, pi dah sana, saya tadi tengok dalam gambar tu. Di mana?